Rakaman video daripada beberapa orang remaja ini yang telah memberhentikan motosikalnya di tepi jalan gara-gara mereka baru sahaja selepas terjadinya kemalangan. Mereka telah berhenti di tepi jalan raya dan sempat berbual tentang kemalangan mereka yang berlaku sebentar tadi. Di dalam video, mereka sempat merakam sebuah kereta yang mendapat kemalangan secara spontan. Kelihatannya disebabkan telah hilang kawalan dan terus meluncur ke arah remaja-remaja terbabit. Tidak dapat dipastikan apakah yang berlaku selepas itu. Tengok, bukan ngalor lah bu, tapi tengok ada jadi macam ni. Oh,